3, 2, 1, go. And 100, key left 70, key right tightens 200. Caution. Hairpin left 150. Flat left 200. Keep left 100. Caution. Medium right, medium left, medium right, medium left. 90 right tightens, medium right 100. Easy left, cut 150. Fast right, easy left, cut. Fast right, keep middle, flat left, 150. K left, tightens, 100. Medium left, into. Caution. Easy right, 300. Caution. Medium right, maybe 70. Medium left, medium right, and medium left, 150. Easy right, long, 100. Caution. K left, 100. Easy left, and caution. Medium right, tightens, fast left, long. Left and caution 70. Medium left long 100. Medium right tightens bad, fast left 50. Bump 50, 90 right tightens 200. Caution. Hairpin left 300. Caution. Hairpin right, don't cut 200. Twisty 150. Fast left, don't cut, 70, medium right, 150. Medium right, long. Caution. Don't cut, 150. Fast right, fast left, 50. Medium right, don't cut, 50. Fast left, 150. Over crest, 200. Easy right, long, 150. Caution. Medium left, tightens, and medium left, long, 70. Fast left, cut, 200. Caution. Left 300. Medium left 70. Medium right. Caution. And 90 left. Don't cut. 30. 90 left. 150. Fast right, long. Fast right, long. 100. Caution. Hairpin right and medium left. 50. Medium right. 100. Fast left, long. 100. Over crest, 100.
medium right, tightens. Medium left, don't cut into medium right. Medium right, 30. 90 right, 70. 90 left, 100. 150. Caution. 90 left, medium right, tightens. Medium right, long, 100. Easy right, easy left. Caution. And K left, tightens, 100. Fast left, long, 200. Caution. Medium left, don't cut, K right, cut, 150. Fast right, and caution. And fast left, don't cut, medium right, tightens, and 90 left, fast right. Medium left, 50, K right, 150. Caution. Medium right, don't cut, and medium left, 70. Fast right, long. Fast right, long. Medium right, cut, 100. Twisty,